Bedak sejuk style kampung. Sila subscribe dan tekan butang loceng untuk support channel kami. Terima kasih. Assalamualaikum. Hari ini kami nak tunjukkan cara nak buat bedak sejuk style kampung. Jadi kita rendam beras ni dan kita buang air dia dalam seminggu 3 kali. Yang ni dalam 5 hari. Okey, yang ni kita ramai-ramai bagi hancur. Lepas tu kita tapis. Lepas tu kita biar semalaman. Kita biar esok pula bagi mendap. Esoknya kita tuang ayak ni. Kita nak ambil tepung yang di bawah tu saja. Dia akan tinggal ikat lagu ni lah. Lepas tu kita nak kena pancu. Kita tambah ayak sikit untuk bagi dia larut. Kita pancu lebih kurang ikat lagu dia tu. Kami buat borang bekas corong daun pisang. Ikutlah kalau hangpa nak borang dalam plastik ni tak apa. Tapi kalau cara tradisional ni, kita borang daun pisang. Lepas tu kita titik-titikkan. Titik atas kain lah. Bila kering, kita buang daripada kain. Lepas tu kita kumpul semua. Kita jemuk bagi dia kering, bagi dia tak ada bau. Sekejap lagi kami tambah daun pandan. Siap bedak sejuk kita. Terima kasih kerana menonton. Bye. Assalamualaikum.